Pengerusi Majlis Yang Amat dan Berhormat Bendahara Tun Perak Datuk Sri Lisa Menteri Besar Perak yang tulen Yang Berhormat Mulia Tunku Aziz Ahli Parlimen. Oleh kerana lagi 2 minggu dia akan angkat sumpah sebagai Ahli Parlimen Dewan Negara Senator daripada Negeri Pulau Pinang. Dan baru-baru sampai Tan Sri Abdul Ahmad dan panelis kita, nanti kita dengar Tan Sri Tola Ahmad, ahli-ahli panel yang distinguished. Salam sejahtera, selamat malam fellow Malaysians, 亲爱的 Malaysia 同胞, 大家晚间好. May the 13th for 40 years have haunted Malaysians. They have been used to divide Malaysians and allow UMNO to become an UMNO hegemony in order to suppress human rights, in order to spawn corruption, abuse of power, where we become a nation of mediocrity. 2 million of the best and brightest Malaysians went abroad. 2 million of the best and brightest went abroad, and to our great loss. We became a nation of mediocrity. We became a nation losing out to other countries. Then we should today become a high income nation. And not only now, Najib talking about high income nation. We should become a high income nation. Then 20 years ago, instead of losing out to Singapore, South Korea, Hong Kong, Taiwan, and very soon Vietnam, Thailand, hopefully not Indonesia. We are gathered here one important purpose: in order to exorcise the specter of May 13th, to say here and now we are not going to be haunted by May 13th. Oleh kerana tahun lalu March the 8th tsunami politik, erti mana ialah Malaysians of all races, of all religions have stood up to unite to forge a new future. We are going to put May 13 behind us. For 40 years, May 13 haunted was the enduring, frightening, haunting image. Let us put it behind us. It must be replaced with a new image. Not May 13, but what image? What image? May the 7th. Correct? No more May 13, but May the 7th. The image that the UMNO and Barisan Nasional is so frightened that they have banned television stations from playing the video footage of the legitimate, lawful Perak State Assembly speaker being dragged bodily in his speaker robes, in his speaker chair, dragged bodily out of assembly. That must be an enduring image until we throw out UMNO and Barisan Nasional. Inilah. Kita mau gantikan image. No more May 13. We have already gone ahead. We put it behind us. Oleh kerana inilah apa yang what is important. And inilah this huge overflowing capacity crowd, semua kaum, semua agama. Inilah meaningnya. The message goes out. We go beyond. We put May 13 behind us. We want May the 7th to be completely reversed.
Meaning the seven image, the para crisis. Today is the 40th day. This is 40th year of May 13th. This is the 40th day, 40 hari, Perdana Menteri Najib Tun Razak. 40th day. What has he achieved dalam 40 hari ini? Nothing. What has he achieved? Adakah dia boleh dapat kepercayaan, keyakinan rakyat Malaysia? Bolehkah? You percaya? You adakah kepercayaan terhadap Dato' Sri Najib sebagai Perdana Menteri? Adakah? Do you have confidence in Dato' Sri Najib as your Prime Minister? Yes or no? Very loud. We want Dato' Sri Najib to hear, to find out why. Kenapa dia tak boleh dapat semacam Perdana Menteri yang dahulu? 100. The first 100 days, the political honeymoon, where the people give the new leaders virtually a blank check. But why not to Najib? Kenapa tak boleh? Kenapa? Tidak. Dalam 40 hari kita tengok, ada nama tak boleh disebut. Dalam pilihan raya kecil, pergi Gantang dan pergi Selambau, ada nama orang luar tak boleh sebut. Tetapi semua orang tahu siapa nama itu. Dalam 40 hari ini kita tengok tak boleh pakai baju hitam. Can I wear black? Afraid of black. Kenapa? Afraid of black. At night, very haunting darkness. Kenapa? Gambar-gambar, video-video klip tak boleh di mainkan semua pun. Seluruh dunia pun tahu. Ini bukan satu kerajaan yang fully confident. Tetapi kita perlu kata, in his 40 days, he has also achieved something. He has produced a boy wonder. 3-in-1. 3-in-1. 3-in-1 is supposed to be good, isn't it? It's 3-in-1. Mandela, Gandhi, King, Zambri, 3-in-1. That is a wonder boy. Tetapi Perdana Menteri ada kata, dia kata bahawa dia rela ada perjumpaan, prepare to meet Pakatan Rakyat Leaders with no conditions. With no conditions, he said. Apabila membalas cadangan saya pada hari Sabtu, apabila saya ada di Alostar, masa itu tiga tokoh pemimpin Hindraf dibebaskan. Dan saya adalah satu sidang akbar di Alostar, di mana saya kata bahawa sungguh pun tiga orang tokoh Hindraf dibebaskan, ahli Dewan dan Negeri DAP Manoharan, Utaya Kuma, Basanta Kuma, tetapi Hishamuddin, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan Perdana Menteri patutlah membatalkan semua syarat yang tidak demokratik yang adalah kena kepada mereka. Tak boleh keluar kawasan mereka, tiap-tiap malam balik rumah mau lapor kepada polis. Inilah semua kita tak boleh terima. Itu sekatan yang tidak demokratik. Hapuskan sekatan ini. Dan kita kata sungguh pun membebaskan tokoh-tokoh Hindraf, tetapi pun membatalkan pengharaman kerajaan ada buat terhadap Hindraf. Revoke the ban on Hindraf.